Okey, inilah suasana malam di sana kakak ni payung-payung. Malam di Sumigan. Kakak nak ni. Jom kita tengok bonfire. Tak tahulah nampak ke tidak. Tapi ada orang berkemah mereka sendiri. Ni siam-miam tengah berjalan. Berjalan di waktu malam di kampung Sumigan. Jom kakak. Ya toh sudah seorang. Okey, nampaknya ada semakin ramai yang hadir. Okey, dua lagi. Di kawasan anda masih ada lagi orang. Dan kita betul sekali. Di kawasan pun saya kena pada dan kepada yang melakukan aktiviti perkemahan penginapan di Keleti saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua dan juga tidak lupa kepada tim Lombok Sarawak. Terima kasih kepada anda semua. Dan juga tim tenis Sarawak juga hadir pada malam ini. Alright. Bagi pengetahuan anda, Kem Fire di Sumiran Eco Camp dilakukan secara legal di mana kami mendapat kelulusan daripada pihak MOFA dan MPP Majlis Pembandaran Hadawan untuk melakukan aktiviti Camp Fire pada malam ini. So, dan sebelum saya mulakan aktiviti Camp Fire, saya ingin mengajak anda untuk melakukan dua signature move yang menjadi trademark di Sumiran Eco Park and Resort. Jadi, trademark yang pertama iaitu Salam Sumiran. Alright, apabila saya melaungkan salam, bukan salam, melaungkan Sumiran. Anda menjawabkan salam, boleh? Alright, boleh? Ready? Tema pertama. Okay. Salam Sumiran. Salam. Salam Sumiran. Salam. Kepada anda semua. Dan signature move yang kedua iaitu tepukan Sumiran. Apabila saya melakukan Sumiran, give me one clap, tepuk satu kali. Give me two clap, tepuk dua kali. Give me three, macho clap. Tepuknya, tepuk ha, tepuk ha, tepuk ha. Itu dia, sampai terkeluar. Alright, faham tak sampai terkeluar? Alright, sampai hilang suara di dekat. Okay, are you ready? Okay, 3, 2, 1. Sumiran, give me one clap. Give me two clap. Give me three, macho clap. One more time. Sumiran, give me one clap. Give me two clap. Give me three, macho clap. Tepuk tangan kakak. Dengan ini kita mulakan aktiviti Camp Fire. Okey, saya jadi wakil. Okey, terima kasih. Ini dia saya punya bonfire.
Ready untuk membakar Okey, ramai lagi telah ada bonfire. 8 orang. Ya, kita ambil api di tengah-tengah. Jom kita berkumpul di tengah-tengah dahulu. Oh, Yang lain, kena anda keliling campfire. jom. Yang lain semua turun serta sekali keliling campfire. Okey, pemegang nombor Zoom dapat diharap. Jom, kita ambil api dulu. Okey, semua sekali. Semua sekali. Sini kakak. Kongsi. Ni. Kakak. Ni kakak pegang. Ambil lagi. Wah. Naila pegang api. Api dah hidup. Jom buat satu bulatan. Jom. Kita buat satu bulatan. Ni ya. Okey, rapat lagi kakak. Apa lagi? Lagi. Dah lah kakak. Lagi. Tunggu dulu. Kakak, tengok sini. Kakak. Ini kakak, tinggi. Dengar suara daripada anda semua. Seho. Diam. Dengan kiraan 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pakai kakak. Ini kakak. Wow, besarnya api. Okey. Kakak lari jom. Kakak. Jangan dekat sangat, Kakak. Gambar kenang-kenangan bersama campfire kita pada malam ini. Wow. Bersama campfire, bonfire di Sumiran. Terbaik. Jom pergi adik, Okey, grup Rainbow Sarawak. Anda boleh berbuat satu foto. Foto dapat diselam. Yang jom. Pusing. Sini. Berangkat ya, untuk 1, 2,
2. Okey. Lepas tu kita akan balas sebelah pula. 7, 8. Jom kita balas sebelah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Untuk gerakan yang seterusnya, untuk gerakan yang ketiga, kita akan angkat tangan kedua belah tangan. 7, 8. Oh. Bawah 5, 6, 7, 8. Okay, kita akan ulang balik lepas tu. Dan
Saudara, saya tunjukkan pergerakan yang kedua. Saya nak anda semua tarik nafas, boleh? Alright, untuk pergerakan yang kedua, lagu yang kedua, Yang. nak ikut sekali pun boleh. Jom. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boleh? Okay, kita ulang. Alright, 7, 8. Kakak sini. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita akan balas. 7, 8, 1, 2, 3. Kaki tolak depan. Kakak best tak? Best tak kakak? 4. Itu. Kan gelek. Ayam. 5, Itu. 6, 7, 8. Boleh? Kita akan melangkah